Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. نويت التعلم والتعليم نويت التذكر والتذكير نويت النفع والانتفاع نويت الإفادة والاستفادة نويت الحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير وابتغاء مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين. طيب قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. ومذهب أهل السنة والحق مجانب لكلا المذهبين الفاسدين وقد جمع بفضل الله بين الحقيقة والشريعة. Situ ya. Betul? Baik. Kita berada di dalam perbahasan pada masalah af'al al-hayawan al-ikhtiyariyah, di mana di dalam masalah ini terbahagi kepada tiga mazhab, iaitu mazhab Jabriyah, mazhab Qadariyah dan mazhab Ahli Sunnah. Dan kita telah membaca sedikit daripada syarahan musannif tentang mazhab Jabriyah dan juga Qadariyah, dan kemudian kita akan masuk kepada mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah. Man yaqra? Bisautin alin. Bisautin alin. ومذهب أهل السنة والحق مجانب لكلا المذهبين الفاسدين وقد جمع بفضل الله بين الحقيقة والشريعة. Dan mazhab Ahli Sunnah wal Haq menjauhi bagi dua mazhab yang fasid tersebut, iaitu mazhab Qadariyah dan juga Jabriyah atau Jabariyah. Boleh. Waqad jama'a bifadlillah. Ya, sesungguhnya Ahli Sunnah telah menghimpunkan di antara hakikat dan syariat itu dengan kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Aywa. Kuat sikit. Kuat lagi. Dekat. Dan selamat ia dari dengan taufik Allah Subhanahu wa taala daripada bid'ah kedua firqah tersebut, iaitu firqah Jabariyah dan juga Qadariyah. Li'annahum janabu al-Jabariyata, kerana mereka iaitu Ahli Sunnah menjauhi akan pegangan Jabariyah. Bitaksimihim al-af'ala ila kismaini, dengan mereka itu iaitu Ahli Sunnah membahagikan af'al itu kepada dua bahagian. Yang pertama ialah fi'il ikhtiyariyah atau af'al ikhtiyariyah, yang kedua af'al ittirariyah. Wa anna al-ula, yang pertama ialah makduratun lil ibadi, iaitu ikhtiyariyah, itu diusahakan oleh seorang hamba. Bimakna bahawasanya bagi mereka iaitu al-ibad itu, mereka itu mempunyai kudrah hadithah yang menyertai perbuatan-perbuatan ikhtiyariyah, wa tata'allaqu biha, dan bertakluk fi'il tersebut itu kepada dengan kudrah hadithah,
min ghairi ta'thirin, tanpa memberi bekas. Wa hadhihi al-af'al, dan perbuatan ini iaitu perbuatan ikhtiyariyah, inilah hiyallati fi wus'il mukallafi adatan, di dalam wus'il mukallaf, iaitu kemampuan seorang mukallaf secara adat. Wabiha dan dengan fi'il tersebut, waqa'at taklifu ala hasabi ma dalla alaihi syar'u, jatuhlah taklif itu di atas ala hasabi ma dalla alaihi syar'u, ya, apa yang ditunjukkan oleh syarak. Waqala jalla firman Allah Ta'ala, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, ya Allah tidak membebankan seseorang itu melainkan di atas kemampuannya. Illa ma tasa'uhu bihasabil zahir, melainkan barang yang di atas kadar kemampuan seseorang itu secara zahir dan adatnya. Wa amma, adapun adapun menurut apa yang di dalam nafsil amri, maka tidak adalah kemampuan seseorang itu, tidak adalah seseorang itu mempunyai kemampuan di dalam fi'il ataupun perbuatan di dalam daripada beberapa perbuatan pada nafsul amri. Maknanya af'al ikhtiyariyah ialah apa yang berada di dalam kemampuan seseorang dan apa yang ditunjukkan oleh syarak daripada perbuatan seseorang yang jadi perbuatan af'al ikhtiyariyah itu diikat oleh hukum-hukum syarak. Ya. Adapun apa yang berlaku pada nafsul amri, bermakna apa yang berlaku pada diri sebenar atau wakil yang sebenar tanpa diusahai oleh manusia ataupun seorang ibad, maka itu bukan di dalam kemampuan seseorang, ya, kerana kita tak mampu. Baik. Wajanabu aidan al-qadariyah, dan mereka ahli sunnah wal jamaah menjauhi daripada akidah al-qadariyah kerana mereka tidak menjadikan kudratul hadithah itu adalah kudratul hadithah yang Allah ciptakan pada hayawanat itu memberi bekas sekali-kali pada apa-apa bekasan sekalipun. Belakang dengar ke? Tak dengar? Ha? Dengar? Tak dengar? Jelas? Kurang, eh? Mic tak kuat, eh? Kuat, kan? لأنهم لم يجعلوا لتلك القدرة الحادثة, ya, kerana ahli sunnah wal jamaah tidak menjadikan kudrah hadisah yang Allah ciptakan di dalam diri hayawanat itu memberi bekas pada apa-apa bekasan, ya, secara umum. Balil hayawan indahum wa quwatuhu al-hadithatu, bahkan hayawan di sisi mereka dan kekuatannya yang baharu itu, wa maqduru tilkal quwwah jami'u dhalika makhluqun li maulana tabaraka wa ta'ala, bahkan mereka menjadikan, iaitu ahli sunnah menjadikan kekuatan al-hadithah, yakni kudratul hadithah yang ada pada diri seseorang dan makdurnya, iaitu apa yang ditakluk oleh kudrah hadithah tadi, kesemuanya itu adalah makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala, bila wasitatin wala syarikin aslan, tanpa melalui wasitah ataupun syarikin aslan, ia tidak ada sekutu. Hasabah
Menurut apa yang telah ditunjukkan oleh Burhan Al-Wahdaniyah dan wajibnya umum takluk kudrah Allah Subhanahu wa taala, bermakna takluk Allah taala itu umum kepada segala perkara, tidak ada satu pun daripada asyak yang terkeluar daripada takluk kudrah Allah Subhanahu wa taala. Itu dia wa wujub umum qudratihi jalla wa ala wa iradatihi, dan iradatnya Allah taala li jami'il mumkinat, kepada segala mumkinat. Wa alaihi dan di atasnya menunjuklah oleh kitab dan as-sunnah dan ijma'us salafis salih qabla zuhuril bid'ah, dan apa, dan telah berlakulah ijma' salafus salih itu sebelum zahirnya bid'ah ini. Walhasil dan hasil annal abda sahih al-qawi al-qadir inda ahli al-haq majburun fi qalibi mukhtar. Seorang hamba yang as-sahih al-qawi, yang sehat, yang mempunyai kekuatan, yang mempunyai kuasa di sisi ahli sunnah wal jamaah, dia itu adalah majburun fi qalibi mukhtar. Fi qalib ay fi surati mukhtar. Maknanya seorang hamba dia itu majbur, kita ini majbur, ini macam jabariyah ya. Memang ahli sunnah wal jamaah, kita dah sebut dah pada yang lepas, bahawa ahli sunnah wal jamaah itu akidahnya seperti akidah jabariyah, melainkan ahli sunnah mengisbatkan kudrah hadithah kepada makhluk. Kenapa? Kerana kita mempunyai usaha. Sebab tu kita ini disebut dengan al-jabru al-mutawassit. Adapun jabariyah yang disebutkan di sini, iaitu mazhab yang sesat, itu adalah al-jabru al-mah. Maknanya mereka ini semata-mata hamba itu al-jabru al-mahd, iaitu terpaksa di dalam segala perkara tanpa mempunyai usaha untuk melakukan kebaikan ataupun kejahatan. Berbeza dengan al-jabru al-mutawassit, kita dipaksa tetapi dalam masa yang sama kita mempunyai usaha untuk ke arah kebaikan ataupun kejahatan. Itu dikata majburun ala qalibi mukhtar atau ala surati mukhtar. Pada surahnya kita nampak kita ni macam mukhtar kan, bila minum kita yang minum, bila makan kita yang makan, bila membeli kita yang ambil barang, kita yang bayar duit. Bila exam, oh kita yang pass exam, kita yang memtas. Bila kita belajar, oh kita yang faham. Bila kita menghafaz, oh aku yang hafaz. Itu mukhtar. Ala surati mukhtar. Tak. Tetapi kita pada hakikatnya majbur. Pada hakikatnya kita majbur. Tengok. Mari tengok pada taklik di bawah. قال العلامة قال العلامة أيديش في المالكي بالكاسية على شاشة العقيدة الكبرى لأنه بحسب الظاهر يفعل إنشاء ويترك إنشاء. Tengok pada zahirnya seseorang abid itu dia pada zahirnya dia buat apa yang dia nak dan dia meninggalkan apa yang dia nak. Wa fi nafsil amri wal haqiqah la fi'la lahu. Tapi pada pada nafsul amri dan pada hakikat yang sebenar dia tidak mempunyai perbuatan. Innamal fi'lu lillahi subhanahu wa ta'ala wahdahu la syarikah la syarikalahu. Hanya sahaja perbuatan itu adalah milik Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak ada syirik baginya.
ايوه مجبور مجبور من حيث انه لا اثر له البتة في اثر في اثر ما عموما في اثر ما عموما مجبور tengok syarah di sini iaitu Imam Sanusi mensyarahkan kata-kata majbur dari sudut apa? Sekira-kira innahu la athara lahu albattata, dia tidak memberi bekas, dia tidak mempunyai bekasan sekali-kali fi atharin ma, itu maksud majbur. Maknanya walaupun seseorang itu dia berusaha, dia minum, dia makan ubat, dia berusaha mencari gaji, tetapi usahanya itu tidak memberi bekas kepada apa yang diusahakan. Ya, hanya kesan daripada usaha itu adalah kesan daripada kudrah Allah, bukan kudrah dia. Wa innama huwa wi'a'un wa dharbun lil khawalid wal a'rad. Jadi hamba itu, seorang hamba itu dia seperti sebuah bekasan. Ya, wa dharfun bagi khawadith dan juga bagi a'rad. Ha? Hello? Innama huwa, tak kuat ni? Tak kuat ni? Cuba tengok. Ha? Bateri? Ya. Jadi kita ini seperti wi'ak, ya, bekas. Ya. Hawadith datang. A'rad datang. Ya. Oh, datang sifat putih. Kalau mak salah. Eh, datang sifat hindak, datang sifat hitam kalau keling. Ha. Datang sifat tinggi. Eh, datang sifat rendah. Eh, itu arat. Eh, jadi kita ni macam perkara-perkara yang mendatang itu kita ini terima saja. Padahal kita tak ada kuasa untuk kepada perkara tersebut. Eh. Hello. Innama huwa. Yakhluqul maula tabaraka wa ta'ala fihi ma sya'a minha wa kaifa sya'a. Allah Ta'ala menciptakan padanya itu ma sya'a minha wa kaifa sya'a, apa yang Allah Ta'ala kehendaki daripadanya dan apa dan bagaimana adalah ia. La hajra alaihi ta'ala wala mu'ina wala wakila wala wazira. Tidak ada yang memaksa Allah, tidak ada yang apa, wala mu'ina, tidak ada yang menghalang Allah, tidak ada yang menolong Allah Ta'ala, dan tidak ada wakil bagi Allah Ta'ala, tidak ada menteri bagi Allah Ta'ala. Wa mukhtarun, wa mukhtarun min haythu inna aalaka maulana jalla wa azza lamma jaras ma'amu bi'anani dawami wa muwalad bin fi'li alaihi dan mukhtar daripada sekira-kira adat Allah Subhanahu Wa Ta'ala tatkala berlakunya adat bersama seorang hamba itu dengan ketiadaan berterusannya perbuatan tersebut, la siyama hala khalqihi jalla wa ala fihi karahatan lil fi'li, lebih-lebih lagi ketika mana cipta, Allah Ta'ala menciptakan padanya itu karahatan lil fi'li, wa innama yumidduhu ايوه وانما يمده تبارك وتعالى بالفعل في بعض الاوقات على حسب الحاجه. Hanya sahaja yumidduhu, iaitu Allah menyediakan pada akan seorang hamba itu dengan perbuatan pada sebahagian waktu ala hasabil hajah, di atas ala hasabil hajah. Wa khususan dan secara khusus, iaitu ketika Allah menciptakan padanya seorang hamba itu azam dan tasmim. Tasmim iaitu cita-cita ataupun kesungguhan untuk melakukan sebuah perbuatan. Sawar al-abdu bihali al-adati al-ajibati al-jalati ala sa'ati kudrati man la yashkuru sya'yan bas'an sya'yi. Maka jadilah seorang hamba itu dengan adat yang ajibah ini yang menunjukkan di atas kemampuan kudrah man la yashguluhu sya'nun an sya'nin, iaitu Allah Subhanahu wa ta'ala, wa tanfudhu iradatuhu fi kulli mumkinin, iaitu tanfus itu terlaksananya iradat Allah Ta'ala itu pada segala mungkin,
wa wasa'a ilmuhu kulla ma'lumin, dan luas, iaitu meratai ilmu Allah Ta'ala itu kepada segala maklum, mukhtaran, mukhtaran mutamakinan minal fi'li wa tahdi bi hasabil zahir. Jadilah seorang hamba itu dengan adat yang ajibah ini, mukhtaran mutamakinan minal fi'li wa tarki bi hasabil zahir. Dia mukhtar, dia boleh memilih apa yang dia kehendak, dan dia mampu untuk memperlakukan dan meninggalkan secara zahirnya. Aywa. La yufizu ilja'an ila ma yufizu ila ma yufizu fi'lan ikrahan ala ma yufizu wujudah. La yuhisu ilja'un, la yuhisu ilja'an ila ma yuhibbu fi'lahu. Dia tidak terpaksa kepada apa yang dia suka untuk melakukan, dan dia tidak terpaksa kepada apa yang dia benci untuk melakukan perkara tersebut. Maknanya dia mempunyai usaha, ya. Dia mempunyai usaha untuk dia melakukan perkara tersebut. Ya, apabila Allah Taala menciptakan pada seseorang itu azam, ya, tasmim, ya, untuk melakukan sebuah sesuatu perkara. So, subhanal maula. Maha suci Allah Ta'ala Al-Malik Al-Qahar Al-Latif, ya, yang apa? Al-Malik, ya, yang raja, yang gagah, yang Al-Latif, yang lemah lembut. Al-Ladhi Latufa, yang lemah lembutlah, ya, sebahagian daripada kegagahan, kegagahannya Allah Ta'ala itu, sehingga menjauhilah daripada dapatan kebanyakan orang-orang yang berakal, fadlan anil awham, lebih-lebih lagi daripada orang-orang yang awham. Awham ni apa? Bersangka-sangka, ya. Fa'taqadats, maka dia, iaitu orang tadi tu, dengan jahilnya itu, dia mengiktiqadkan dengan kejahilannya itu, dia jahil terhadap batilil amr, iaitu hakikat sesuatu perkara. Wa kufraniha, dan seseorang, dan kekufurnya seseorang itu akan nikmat pakaian Allah Ta'ala berikan kepada seseorang. Maknanya seolah-olah kita ni macam dengan nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita itu ibarat pakaian, pakaian yang menyebabkan seseorang itu dia merasa senang dengan apa yang dia nak lakukan, dan dia tidak rasa terbeban dengan paksaan yang pada hakikatnya itu adalah sebuah paksaan. Dia tak terasa terbeban dengan itu. Ini kalam sufi ni sebenarnya, ya. Imam Sanusi ni dia masuk tasawuf di sini, ya. Yang ni kita dengan nikmat-nikmat yang kita ada, ya. Hartanya, ya, dengan nikmat sehatnya, kekuatan yang kita ada, kita lupa dengan nikmat tersebut. Seolah-olah Allah pakaikan kita nikmat tersebut sehingga kita merasa senang. Aku boleh berjalan ke mana aku nak. Aku pergi Sinai. Siapa pergi Sinai? Aku nak pergi Syam Syekh boleh? Aku nak bergambar dengan Masjid Syam Syekh. Aku nak pergi Luxor. Boleh. Ada duit, ada kekuatan, ada kesihatan, nikmat. Maka dengan nikmat itu dia lupa, ya, bahawa pada hakikatnya dia itu dipaksa kepada perkara tersebut. Ya. Jadi dalam kita melakukan sesuatu perkara, ya, seolah-olah kita yang buat. Ya. Padahal kita majbur. Maka dengan nikmat itu kita tak merasa sempit, kita tak merasa deritanya dipaksa. Oh, cuba bayangkan orang yang dipaksa, ya. Kalau orang kena penjara, dia kena ikat, ya. Dia dipaksa untuk minum, dia dipaksa untuk makan, dia dipaksa untuk, kalau dipaksa derita tak? Derita, ya. Cuba kalau kita tahu bahawa kita sedang dipaksa, derita tak? Derita. Tapi dengan sebab kita nikmat yang banyak dan kita merasa senang dengan apa yang kita lakukan,
hilang, penderitaan tu hilang, seolah-olah kita yang buat. Oh, ini aku punya, ini aku punya. Itu dia. Wa kufraniha ni'mata kiswatil maula jalla wa azza liqahrihi bi thiyabi yusrihi wa tardihi alama jabrihi annaha qad kharajat. Iaitu dia i'tiqad bahawasanya dia itu keluar daripada, tengok, annaha qad kharajat, annaha qad kharajat bi ba'di tasarrufiha tadbirihi wa umumi kudratihi wa iradatih. Ya, dia rasa dia dah, oh, aku tak berada lagi di dalam genggaman kekuasaan Allah Ta'ala. Ya, jadi tanbihun ala ba'd al-aqwali fi a'lam min ahli sunnati tafsiru bi ikhlas ma taqaddama ma taqarna alayhi fi naqli an ahli sunnati fi anna al-qudrat allati ah ini tanbih ya. Setelah kita memahami bahawasanya ta'rif i'tiqad di sisi jabariyah bagaimana, i'tiqad di sisi qadariyah bagaimana, i'tiqad di sisi ahli al-haq bagaimana, sekarang ini datang beberapa akwal daripada para ulama ahli sunnah wal jamaah yang seolah-olah menunjukkan sesat mereka itu di dalam memberikan pandangan tentang af'al al-hayawaniyah. Ya, ha, tengok. Lepas tu tanbihun. Ya, ini sebuah peringatan. Maktasarna alaihi. Maktasarna alaihi binakli an ahli sunnati min anna al-kudrat al-lati lil-hayawani la da'tira laha lil-af'ali la mubasharatan wa la tawalludan. Tengok, apa yang kita telah lepas tentang ahli sunnah wal jamaah, bahawasanya kudratul hadithah bagi hayawan itu tidak memberi bekas pada af'al la mubasharatan wa la tawalludan. Ya, nah, saya dah jelaskan pada yang lepas apa itu mubasharah dan apa itu tawallud. Baik, huwal ma'ruf iaitulah yang diketahui, yang masyhur daripada mereka itu, iaitu ahli sunnah, wala yasihu aqlan wala syara'an khilafuhu, dan tidak sah pada akal dan syarak mengkhilafi apa yang dikatakan oleh ahli sunnah wal jamaah. Wa ba'du dan sebahagian orang yang uli'a binaklil ghassi wassamini, ini uslub ya, sebahagian orang yang uli'a ni maknanya ihtamma ihtimaman kabiran, itu maksud uli'a binaklil ghassi wassamini dengan naqal, iaitu dengan menyebutkan perkara-perkara yang berfaedah dan tidak berfaedah. Minal aqwal, daripada beberapa kaul. Yankulu huna aqwalan ukhar. Mereka itu menakulkan beberapa kaul yang lain, yansibuha aidan di ahli sunnah. Ataupun dinakulkan di sini akan beberapa kaul yang lain yang dinisbahkan kepada ahli sunnah wal jamaah. Tengok siapa dia. Faminha. Faminha ma nukila anil qadi Abi Bakr al-Baqilani radhiyallahu anhu. Maka setengah daripadanya ialah ma nukila anil al-qadi Abi Bakr al-Baqilani. Apa kata dia? Anil qudrata. Anil qudrata halithata tu'athiru fi aqassi wasfi al-fi'li. Bahawasanya qudratul hadithah itu tu'athir fi aqassi wasfi al-fi'li. Qudratul hadithah itu memberi bekas pada akhassi wasfil fi'il. Ya. Macam mana ya? Baca lagi. Kakaunihi. Kakaunihi salatan au wasban au zinan au nahwa zan. Seperti keadaannya solat, wasban, zina dan seumpama demikian itu. Aywa. Tidak pada wujud di asli fi'il. Hakada. Hakada masalan tafazani al-aqsa fi syarh al-maqasid ad-diniyah ila. Demikianlah yang dimisalkan oleh al-Imam at-Taftazani al-aqsa fi syarh al-maqasid ad-diniyah.
Cuba tengok di dalam ta'liq di bawah. Fassalatu mathalan. Fassalatu mathalan fi'lan lahu ahwalan. Wajah kaunuhu fi'lan mawjulan. Wa kaunuhu abdan. Wa kaunuhu taklifan. Wa kaunuhu wajiban. Wa kaunuhu salatan. Fahadal akhiru wa afasu wasfi. Izma qablahu a'annu minhu kama tara. Maka solat, ya, seumpamanya, itu adalah perbuatan baginya itu ahwal, beberapa hal. Wahia kaunuhu fi'lan mawjudan, iaitu kaunuh solat itu fi'lan mawjudan, ataupun dia itu adalah aradan, dia itu adalah taklifan, dia itu adalah wajiban, dia itu adalah solatan. Fahadhal akhiru huwa akhassu wasfihi idhma qablahu a'ammu minhu kama tara. Maka yang dimaksudkan oleh Al-Qadi Abi Bakar Al-Bakillani di sini, Qudratul Haditha itu dia memberi bekas pada akhasi wasfil fi'il, iaitu kaunuhu solatan. Ya? Adapun kaunuhu kepada perkara yang lebih a'am, ya, maka itu tidak dibekasi oleh Qudratul Haditha. Ya? Berarti dia kata, la fi wujudi aslil fi'il, tetapi kepada fi akhasi wasfil fi'il. Hakadha, ya, inilah yang dimisalkan oleh Al-Imam At-Taftazani di dalam Syarhul Maqasid. Wa nuqila 'anil ustaz, nuqila 'an ustazi Abi Ishaq, yakni al-ustaz Abi Ishaq al-Isfirayini, mithluhu illa annahu lamma kana yaqulu bi dhabi al-ahwali 'abara 'an aqsi wasfi al-fi'li bil-wajhi wal-i'tibari, fa qala al-qudratu 'al-hadithati tu'assiru bi wajhi wa-i'tibari. Adapun yang dinakalkan daripada Ustaz Abi Ishaq Al-Isfirayini ini, itu adalah seumpama, ya, sama seperti mana Abi Bakar Al-Baqillani, melainkan di sisi Abi Ishaq, dia, beliau tidak menyabitkan hal sebagaimana Abu Bakar Al-Qadi Abu Bakar Al-Baqillani. Sebab itu kalau kita tengok dalam kaul Abi Bakar Al-Baqillani, dia mengatakan dia menjadikan bahawa fi'il solat itu dia adalah perbuatan yang mempunyai ahwal. Tengok ahwal. Kenapa? Kerana di sisi Abi Bakar Al-Baqillani, beliau menyabitkan hal thubutul ahwal. Berbeza dengan pandangan Abi Ishaq Al-Isfirayini, beliau menafikan hal, tetapi beliau menyabitkan bahawa perkara tersebut itu adalah amrun i'tibari. Sebab itu dia kata, ala bil wajhi wal i'tibar. Faqala al qudratul hadithah tu'athiru fi wajhin wa'tibarin. Jai. Wa ma nukila al imam al-Haramaini fi ahli amri umri. Dan setengah daripadanya apa yang dinakalkan daripada Imam Al-Haramain fi akhir amrihi an al-qudrat al-hadithah, bahawa si qudrat al-hadithah itu memberi bekas fi wujudil fi'li ala wafki masyiatil maula tabaraka wa ta'ala. Dia memberi bekas pada mengadakan fi'il bermuafakat dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Aywa wala yahfa fasalu hadhihi al-aqwali wa masadamatuha lil-aqli wa syar'i. Maka jelaslah rosaknya perkataan-perkataan ini, ya, kaul-kaul ini. Dan dia itu melanggar kepada kanun akal dan juga syarak. Waqad asma'na al-kalama fi radiha fi syarhina 'ala al-aqidah al-kubra wa syarhina 'ala al-aqidah. Sesungguhnya kami telah menyatakan kalam ini pada radnya itu di dalam syarah kami dalam Aqidah Al-Kubra dan juga Aqidah Al-Wusta. Ya. Cuba rujuk sana. Ya. Ada perbahasan yang detail tentang masalah ini. Kenapa berlaku kaul seperti ini? Kita kena faham, ya, bila ada timbul macam ni. Padahal Al-Qadi Abi Bakar Al-Baqillani siapa? Ya, Abi Ishaq Al-Isfirayini siapa? Ya, siapa tak kenal? Al-Imam Haramain Al-Juwayni siapa? Ya, tapi bagaimana mereka boleh keluar perkataan seperti ini? Ya. Jadi
Ringkasnya, perkataan ini keluar. Kenapa? Kerana mereka berada di dalam munazarah, ya, di dalam sebuah perdebatan dengan khasam, sehingga mereka ini mereka mubalaghah di dalam menyatakan kudrah itu yu'athir. Kenapa? Kerana khasam mereka menafikan kudrah. Jadi kerana apa? Kerana ahli sunnah, iaitu daripada pihak Al-Qadi ataupun Abi Ishaq, kerana bersangatan untuk mengisbatkan kudratul hadithah ini wujud pada makhluk, maka dikata tu'athir. Kenapa? Kerana untuk melawani kepada khasam yang menafikan kudratul hadithah. Jadi ini nukilan-nukilan ini, ya, kaul-kaul mereka ini diambil ketika mana mereka sedang munazarah kepada khasam. Ya. Baik. Wal wajib tanzihu haula'il a'immati 'an i'tiqadi zahir ma nukila 'anhum. Dan yang wajib itu ialah kita menyucikan haula'il a'immah daripada i'tiqad yang zahir ma nukila 'anhum, apa yang dinakalkan daripada mereka. Li'anna al-mawjud fi kutubihi al-kalami jadi innama wa biddu hadha al-manqul 'anhum. Kerana yang terdapat di dalam kitab-kitab mereka itu, yang kitab ilmu kalam mereka itu, itu melawani dengan apa yang dinakalkan daripada mereka. Tengok, mereka menyebutkan di dalam kitab-kitab mereka bahawa ta'luq kudrah Allah Ta'ala itu ta'mim, umum kepada segala perkara. Kalau kudratul hadithah itu sebagaimana yang dinakalkan oleh mereka itu tu'athir, maka ketika itu kudrah Allah tidak lagi ta'mim. Aywah, wa naqalu ijma'as salafus salih. Dan mereka menakalkan ijma' salafus salih di atas demikian itu, bahawa sekudrah Allah Ta'ala itu adalah kudrah yang umum ta'luknya. Kudrah Allah, iranat Allah Ta'ala itu ta'luk dia umum kepada sekalian mungkinat. Bukankah akan berlaku tanakut di atas kaul mereka itu daripada apa yang dinakal dengan kitab-kitab mereka? Waqad naqala. Al-Qadi yani Al-Baqillani. Al-Ijma'a fi mawadhi'a li kutubihi ala kufri man nasab al-iqtira'a li ghairi Allah Ta'ala. Sesungguhnya Al-Qadi Abi Bakar Al-Baqillani menakalkan ijma' pada beberapa tempat dalam kitabnya di atas kufur orang yang menisbahkan ikhtira', iaitu al-ijad, kepada selain Allah Ta'ala. Tak mungkin Al-Qadi dia menisbahkan ikhtira' itu kepada kudrah hadithah. Ia ini dia telah mengisbatkan ikhtira' itu kepada selain Allah. Padahal dia sendiri menakalkan bahawa ijma' berlaku ijma' bahawa siapa yang menyandarkan ikhtira' kepada selain Allah Ta'ala itu kufur. Wal-iyazubillah. Wa naqala aydan ijma' al-a'immati ala kufri man lam yaful bi'umumi sifatil bari'i tabarak wa ta'ala. Dia juga menakalkan akan ijma'nya ummah ini di atas kufur orang yang tidak berkata dengan umumnya sifat-sifat Allah Ta'ala, iaitu umumnya ta'luk kudrah dan iradat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yajibu ta'wilu ma sadara 'anhum in sahhan naqlu bi annahu innama qalu 'ala sabilil jadal munadharatil usuli min al-mubtadi'ah. Dan wajib takwil apa yang keluar daripada mereka itu, iaitu apa yang dinakalkan daripada mereka itu, in sahhan naqlu bihi annahu innama qaluhu ala sabilil jadali fi munazaratil khusum minal mubtadi'ah, daripada orang-orang mubtadi'. Wa ilzamihim ala muqtada usulihim al-fasidati aqwalan fasidatan lam yaqumu biha. Dan kata-kata mereka itu untuk mengilzamkan, iaitu mewajibkan kepada
muqtada usulihim al-fasidah, iaitu usul orang-orang ahli mubtadi'ah yang fasid itu akan menghasilkan sebuah kaul yang fasid. Walaupun mereka tidak berkata dengan kaul yang fasid, tetapi usul mereka yang fasid itu melazimkan kepada kaul yang fasid. Hakazah. Itu maksud. Wa ilzamihim ala muqtada usulihim al-fasidah aqwalan fasidatan lam yakulu biha liyuzhiru. Untuk menzahirkan kepada mereka bahawasanya mereka membina perkataan mereka itu di atas asas yang salah. Mereka itu tidak membina di atas asas yang sahih. Wa innama yabnuna aqwalahum ala asasin fasidin. Aywah. Ramathu riyahul jadal. Ya, maka tak, kalau mereka itu bina di atas asas yang fasid, akan sebuah kaul yang rosak, maka dilempar dengan riyahul jadal. Wa alzamathum an yujaddidu ala dhalikal asasi al-fasidi bina'an akhara fasidan la sabata lahu. وَيُوَافِقُونَ عَلَىٰ عَدَمِ اسْتِقْرَارِهِ لَكِنْ أُلْزِمُوا أَنْ يَبْنُوهُ لِكْتِضَاءِ أَسَاسِهِمُ الْفَاسِدْ إِيَّهِ وَهَذَا ظَاهِرٌ وَبِاللَّهِ تَعَالَىٰ التَّوْفِقِ. Dalam masalah ini, di sana ada sebuah risalah. Tapi saya hilang risalah itu. Risalah fi af'alil ibad. Ada ditahkik oleh Syekh Said Fudah. Dia kata risalatan fi af'alil ibad, kalau tak salah saya. Tapi saya hilang risalah tu. Dulu saya beli. Tapi saya masih ingat dalam ingatan saya dulu saya baca. Tahun lepas atau dua tahun lepas. Sebenarnya masalah ini, apa yang disebut oleh Al-Imam Al-Qadi Al-Baqillani, itu masih boleh ditakwilkan di atas jalan Ahli Sunnah wal Jamaah. Ya. Yeah. Kerana katanya tu'athir fi akhasi wasil fa'al, itu tidak menyalahi akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Ya. Yeah. Tapi saya tak nak panjangkan kalam di sini. Dulu saya pernah sebut tentang masalah ni di kitab Misbahul Munir, kalau tak salah saya. Ya, yeah, kitab Misbahul Munir dulu. Baik, terus. Al-Kalam ala al-Kasbi. Al-Kalamu ala al-Kasbi wa amma al-Kasbu fahuwa imaratun an ta'udukin kudratil hadithati bil maqduri fi mahallina min ghairi ta'sirin. Al-Kalam ala al-Kasbi. Baik, sekarang Musannif masuk kepada menyatakan tentang apa itu kasab. Kasab itu adalah ibaratun an ta'allukil qudratil hadithah bil maqdur fi mahalliha ay fi mahallil qudrah min ghairi ta'sirin. Iaitu sebuah ibarat tentang ta'alluq qudratul hadithah, iaitu kita mempunyai qudratul hadithah, dan qudratul hadithah kita itu dia mempunyai ta'alluq, dia berta'alluq kepada makdur dia, okay. Tanpa dia memberi bekas kepada perkara tersebut, okay. Jadi i'lam أنه لما ثبت بالعقل والنقل وجود انفراد المولى تبارك وتعالى باختراع جميع الكائنات عموما بلا واسطة. Ketahuilah olehmu bahawasanya lamma thabata bil aqli wan naqli, bila mana sabit pada akal dan juga nakal, oleh wujubun firat, iaitu tunggalnya Allah Ta'ala itu, wajibnya Allah itu tunggal di dalam mengadakan sekalian kainat secara umum bila wasitatin. Aywah. Wa ufliqa fi syar'i anna al-'abda muktasibun bil hasanati was sayyi'ati. Dan diitlakkan pada syarak bahawasanya seorang hamba itu muktasibun lil hasanat was sayyi'at. Ya, dia seseorang itu dia muktasib, dia berusaha, dia mempunyai usaha kepada hasanat dan juga sayyi'at. Wa anna syar'a. Wa anna syar'a inna ma yukallifuhu wa yusibuhu wa yu'aqibuhu. Bima kasabahu aw nasha'a 'an kasbihi wa illam yakun kasban lahu.
dan bahawasanya syarak, ya, hanya sahaja syarak itu yukallifuhu, membebankan ataupun memberikan tanggungjawab kepada seseorang dan memberi pahala, memberi azab dengan apa yang diusahakannya dan apa yang timbul daripada usahanya. Wa illam yakun kasban lahu, walaupun itu adalah bukan daripada usahanya. Ini kita dah sebut tentang mubasyarah dan juga mutawallad. Ukhtijah min ajli hadha kullihi ila bayani ma'na maka berhajatlah kepada menyatakan apakah itu makna kasab, yang mana dia itu adalah mahallu taklif syar'i, itu adalah tempat taklif syarak seseorang. Wa huwa allazi wal madhi wal dhammi asy-syar'iyyaini, dan iaitu yang dijadikan bagi seorang mukallaf itu amaratan. Ya, maknanya seseorang itu dijadikan kepada seorang mukallaf itu tanda di atas pahala ataupun dosa itu dengan hukum syarak. Ya. Pujian dan juga celaan syarak itu terhenti di atas hukum syarak. Maknanya tanda, ya, disebut amaratan. Jadi bukanlah kasab seseorang itu daripada menunaikan hukum syarak itu memberi efek kepada as-sawab wal iqab, tak, bukan gitu. Tetapi dia adalah amarah, tanda. Tanda bahawasanya di situ adalah tempat pujian syarak. Tanda di situ adalah tempat celaan syarak. Tanda di situ ada pahala, di situ ada dosa. Wa hakadha. Fa inna ba'da man la 'alima 'indahu bi haqiqati fihi la ta'ala yufassiru ma'na al-kasbi bi kauni qudrati al-hadithi laha ta'thirun ma fi al-. Maka sesungguhnya sebahagian orang yang mereka itu tidak ada ilmu tentang hakikat tauhid Allah Ta'ala, mereka mentafsirkan bahawasanya kasab itu adalah qudratul hadithah, yang memberi bekas kepada perbuatan. Itu orang-orang jahil, ya. Wabil jumlati. Maka orang yang sembahyang, adakah dia akan mendapatkan pahala? Adakah perbuatan sembahyang dia itu yu'athir fi husuli thawab? Ha? Tak? Adakah minum arak seseorang itu yu'athir fi husuli liqab? Tak? Ya, tetapi dia itu amaratan. Ya. Wabil jumlah. Dan secara jumlah, fali ghairil arifin fi tafsiril kasbi khabtun kathirun. Itu tergelincir yang sangat banyak. Orang-orang yang tidak mengetahui tentang tafsir kasab. Wa ibaratun mukhtalifah. Dan beberapa ibarat yang mukhtalifah, yang memberi waham, nasya'at an jahlin, yang timbul daripada kejahilan dan juga tidak tahqiq kepada bab wahdaniyah. Ini masuk dalam wahdaniyah fil af'al. Dalam kitab tauhid, bab ini masuk di dalam wahdaniyah fil af'al. Kalau kita nak cari masalah ini tentang khilaf di antara Jabariyah, Qadariyah, ini buka dalam bab wahdaniyah, dia punya tafsilan dia di situ. Wallazi ma fassarnahu bihi, ya, dan apa yang diiktibarkan daripada tafsirannya kasab itu dan tidak sah selainnya, iaitu apa yang berjalan di atas qawaid aqliyah dan di atas sunnah dan ijma' salaf, itu ialah kasab di atas tafsiran kami. Apa dia? Huwa annahu ibaratan an ta'alluqil qudratil hadisati bil maqduri fi mahallina li ghairi ta'thir, iaitu ibarat daripada ta'alluq qudratul hadisah kepada makdurnya, pada tempatnya qudrah itu, min ghairi ta'thirin, tanpa memberi bekas. Wahtarazna
Maka fahtarazna bi kaulina al-hadithah. Di dalam matan disebutkan al-qudratul hadithah. Itu kenapa? Kerana untuk menjaga daripada ta'luk qudratul azaliyah. Bahawasanya kasab itu dia bukan qudratul azaliyah, dia adalah qudrah hadithah. Fala yuqal fihi, iaitu maka tidak dikatakan padanya, iaitu pada ta'luk qudrah azaliyah itu kasbun. Maknanya ta'luk qudrah Allah Ta'ala yang qadimah, adakah boleh dikatakan dengan kasab? Tak. Hanya ta'luk qudratul hadithah, itu qudrah kita, itu yang dikatakan dengan kasab. Bal huwa ikhtira'un, ya. Maknanya ta'luk qudrah Allah Ta'ala yang qadim, itu nama dia ikhtira' ataupun khalq. Wahtarazna dan menjaga kita dengan perkataannya bil makduri fi mahalliha ay fi mahalli qudrah. Di situ rujuk dia mahallil qudrah min al fi'li, iaitu daripada perbuatan yang keluar daripada mahallil qudrah. Ini kan mahallil qudrah ni, kita kan kita ini af'al yang keluar. Kita mempunyai qudrah. Tubuh saya ada qudrah. Dan gerakan tangan saya ini terhasil daripada qudrah saya. Ini kasab. Adapun jikalau saya melemparkan pen ini, pen itu yang tercampak daripada tangan saya, itu dia. Itu tak disebut kasab. Terlemparnya ataupun tercampaknya pen ini daripada pen saya, itu bukan kasab. Kasab ialah apa yang direct daripada kudrah zat saya. Betul dia kata bil min al fi'l alladhi kharaja an mahall al qudrah karramyi bil hajar. Karramyi wal bil hajar wa dhabi bis sayf wa rafi wal qasm wal wal wa nahwi zalik. Aywa, fa hadhihi al af'al. Maka perbuatan-perbuatan ini baharu ghairu mutaksabatin lil abdi, ini bukan apa dikasabkan oleh seorang hamba. Kerana dia itu di luar daripada mahalli qudratihi. Tetapi melainkan dia itu perbuatan tersebut ataupun fi'il tersebut, dia itu lamma kanat makhluqatan inda kasbihi, dia itu adalah makhluk, iaitu dia itu diciptakan ketika mana kasab itu berlaku. Kan ketika saya gerakkan tangan ini, kan ini kan kasab saya, bukankah dia itu adalah makhluk kepada ini gerakkan tangan ini, dia itu tercipta daripada gerakkan tangan ini. Maka jara fiha taklif, maka dijalankan taklif pada perkara tersebut. Walaupun dia itu bukan nasya'an anzatih, iaitu daripada mahal kudrahnya. Jara fiha taklifu wa thawabu wal iqabu. Oh, kalau macam tu senanglah. Kalau orang dia baling pisau kena orang, dia kata itu bukan kasab aku. Kasab aku kat sini je. Dia pergi sendiri, pisau tu pergi sendiri. Aku tak bertanggungjawab, aku tak taklif. Ada. Kenapa? Kerana pisau, balingan pisau itu terhasil daripada kasab ini, maka dia juga ditaklif ke atas perkara tersebut. Wah tarazna. Dan di dalam ta'rif kami menyebutkan dengan min ghairi ta'thirin. Ya, min ghairi ta'thirin, iaitu kudrah hadisah yang tidak memberi bekas. Itu keluar daripada i'tiqad qadariyah. Mereka itu adalah majusi umat ini. Ya. Ya, kenapa? Kerana mereka itu mengi'tiqadkan qudratul hadithah memberi bekas. Sebagai orang-orang majusi, mereka itu mengi'tiqadkan ada Tuhan yang lain yang memberi bekas. Min anna ta'alluqal qudrah bil hali bil af'ali inna ma huwa ta'alluq ikhtira'in wa ta'thirin
la ta'alluqu bi qiranin wa la dalalati 'ala al-af'al wa billahi ta'ala at-tawfiq. Daripada bahawasanya ta'alluq qudratul hadithah kepada af'al, innama huwa ta'alluqu iqtira'in wa ta'thirin, la ta'alluqu iqtiranin wa dalalatin al-af'al. Itu dia. Itu bahaya. I'tiqad qadariyah. I'tiqad qadariyah itu sebagaimana yang dipegang oleh Mu'tazilah. Atau dalam hadis apa Nabi sebut, al-qadariyatu majusu hadhihi al-ummah. Daripada apa Sayyidina Ibn Umar radhiyallahu anhuma marfu'an, al-qadariyatu majusu hadhihi al-ummah in maradu fala ta'uduhum. Qadariyah itu adalah majus umat ini. Kalau mereka sakit, jangan pergi, biarkan. Wa in matu fala tashhidu, kalau mereka mati jangan hadir, biar. Qala al-allama al-munawi fi faidil qadir, majusu hazil ummah tarkibuhu min qabili al-qalam ahadul lisanaini wa lafzatu hazihi isyaratun ila ta'zibil musyari ilaih wa ila na'i ala al-qadariyati wa ta'ajubi minhum ay unzuru ila ha'ulai kaifa imtazu an hazil ummah al-makramah bihazihil hay'ah al-shani'ah haisu nazalu min awjil manasibir rafi'ah ila hadidis safalati warazalah. Ya Allah. Baik. In fi anwa'i syirik wa anwa'u syirki sittatun. Baik, kita masuk seterusnya kepada muqaddimah al-thalithah. Baru muqaddimah thalithah. Kita ada berapa? 8 lah. Banyak lagi ni. Cepat sikit. Ini dars ke berapa? 6, 7. Ha? 5 eh? Baik. Dan beberapa daripada nau syirik itu ada 6 di sini. Syirik istiqlal, tabaid, takrib, taklid, asbab, agrat. Istiqlal itu adalah syirk istiqlal, iaitu adalah mengisbatkan dua Tuhan mustaqil laini ke syirkil majus, iaitu mengisbatkan dua Tuhan mustaqil lain, berasingan. Nanti kenapa? Kerana ada sebahagian wasyirku tabaid itu dia tarkibul ilah min alihah, maknanya ilah itu tersusun daripada beberapa ilah-ilah-ilah, ya, seperti syiriknya orang Nasara. Jadi ada itu maksud tabaid. Dia dia membahagikan Tuhan. Dia membahagikan Tuhan. Berbeza dengan Majusi tadi. Ini Tuhan, ini Tuhan. Syirik tabaid, Tuhan satu tetapi terbahagi tiga. Wa syirku takrib, iaitu ibadatu ghairillahi ta'ala liyuqarriba ila Allah ta'ala zulfa, iaitu mereka itu beribadat kepada selain daripada Allah Ta'ala untuk mendekati kepada Allah Ta'ala. Zulfa akan sebagai yang hampir. Kasyirki mutaqaddimil jahiliyah, seperti syiriknya orang-orang mutaqaddimin daripada jahiliyah. Dan syirku taklid itu adalah mutaakhir jahiliyah, di mana mereka itu mengikut agama nenek moyang mereka. Jadi mereka itu beribadat kepada selain Allah Ta'ala semata-mata ikut orang, tanpa mereka itu berfikir terhadap perkara tersebut. Syirik asbab itu adalah isnadu ta'thir lil asbabil adiyah, mereka menyandarkan ta'thir kepada
asbab adiyah. Maksudnya nak makan kena ada makanan, asbab adiyah makanan. Nak hilang haus, oh kena minum, asbab adiyah. Nak pandai kena belajar, asbab adiyah. Ha tu, menyandarkan takfir itu kepada asbab adiyah. Seperti syirik orang-orang falasifah. Wa tabi'iyyin, iaitu golongan daripada falasifah. Wa man tabi'ahum ala dhalik, dan orang yang mengikuti mereka itu. Wa syirkul aghrad, dan syirik al-aghrad, iaitu huwal amalu li ghairi Allah ta'ala. Ini banyak, banyak sangat. Barangkali kita ni termasuk dalam syirik aghrad. Wal iyazu billah.